pihak daripada tim Menarik Di Jelebu. So hari ni saya nak bawa korang pergi ke satu tempat, iaitu Kedai Burung, Kedai Burung Waghih Nawi. So dekat sini ada jual pelbagai jenis burung, dari yang saiz kecil sampai yang besar. Ada jual sangkar, makanan-makanan burung ikut jenis-jenis burung. So jom kita tengok. Kegunaan dia adalah untuk membantu pencernaan burung. Dia juga membantu untuk mencantikkan bulu burung dan paruh. So diorang akan letak dekat sangkar, so burung akan makan lah. Keliling gini. Menarik? Operasi Kedai Burung ni adalah Khamis hingga Selasa untuk cuti umum, dan waktu operasi dia adalah daripada pukul 10 pagi hingga 6 petang. Okay, sampai sini saja video kita hari ini. Jangan lupa like dan komen tempat-tempat menarik yang korang nak kita orang pergi. Bye.